Kesejahteraan dan kecantikan merupakan dua keinginan wanita yang paling utama. Sepasang kaki yang sihat membawa anda menangkap setiap saat kehidupan. Kaki kita juga dikenali sebagai jantung kedua kerana ia membantu mengepam darah kembali ke jantung. Memperkenalkan seluar Olora dengan Kodenshi, diimport sepenuhnya dari Jepun. Menggunakan teknologi canggih, zarah seramik ultra halus dengan ketulinan 99% disepadukan ke dalam serat, membolehkannya untuk menyerap suhu badan pemakai. Kemudian, ia melepaskan inframerah jauh ke badan untuk memperbaik peredaran darah. Seluar Olora mengandungi 88.4% nilon Kodenshi, peratusan tertinggi di dalam kelasnya untuk kecekapan yang sempurna. Seluar Olora dijahit menggunakan mesin bergrade perubatan 3D dari Itali. Proses mengait berkomputer memastikan seluar Olora dihasilkan dengan cekap dan tepat. Bahan seluar Olora diiktiraf dan dipatenkan di lebih dari 10 buah negara. Manfaat seluar Olora telah terbukti secara klinikal oleh pelbagai universiti Jepun, mempertingkat fungsi sistem imun, memperbaik kualiti tidur, mengurangkan keletihan fizikal dan mental, menjana tenaga dalaman yang bermanfaat, meningkatkan keseimbangan hormon untuk lelaki dan wanita. Seluar Olora direka secara ergonomik dengan 6 teknologi mengait yang canggih, membekalkan manfaat dari peningkatan kesihatan kepada kesan pengkonturan. Semasa pergerakan, seluar ini membantu meningkatkan peredaran darah, membolehkan badan menerima oksigen dan nutrien. Menggunakan teknologi ergonomik, seluar Olora dihasilkan dengan menenun dari bawah ke atas, menjahit bersama gabungan 29 segmen berbentuk belian. Ini mewujudkan kesan mengangkat, menolak otot dan lemak anda untuk menghasilkan lengkungan badan yang menawan. Tambahan, seluar Olora juga membekalkan fleksibiliti dan keselesaan untuk sebarang gaya hidup. Kesan kaedah tenunan dan jahitan unik seluar Olora termasuk mengempiskan perut, mengetatkan otot pelvik, menaikkan punggung, menetapkan kedudukan pinggang. Seluar Olora dilengkapi dengan 6 segmen bertekanan di sepanjang kaki. Reka bentuk ini menggunakan tekanan yang tepat, selesa dan terkawal untuk setiap bahagian kaki. Demi kebersihan muktamad, penyepaduan zarah koloid nanoplatinum ke dalam seluar Olora mengaktifkan fungsi antibakteria dan antibau. Seluar Olora tersedia dalam reka bentuk wanita dan lelaki untuk memastikan ciri serba boleh yang lengkap dan padanan yang ideal untuk pemakai. Anda juga harus menjaga kesihatan tapak kaki anda. Dapatkan kebaikan refleksologi kaki di mana-mana, bila-bila masa. Berpasangkan seluar Olora dengan stocking Olora, ia adalah fleksibel, selesa sepanjang hari. Tambahan, seluar Olora juga boleh melengkapkan dan memperkaya pilihan fashion anda. Kaki yang sihat membawa kepada badan yang sihat. Seluar Olora, pilihan seluar nombor 1 untuk kesejahteraan.